Orang Tuichakma parawo. Sini Bubagra ni naik kol pang bay. Sini jessuk ya kerikuk. Eba. Berucuk. Eba burar orang macam. Kena ni kena. Bag Kombol bag ni pay kya? Sini bukuk juk boleh sini mukul lagi asal gradu sini asal gradu boleh mukul nunggu bini accidentally orang yang mana bagai bini mukul kerja boleh mukul karena kaya abo tangi cai matong jawo ini bagai ni baru nunggu macam kaya ceng kombol bag mana kaya bini min bung sama kulfang kena kulfang kena molso mana ni pori cai kya saya kena ni min bung Kompani Bahadur. Kompani Bahadur. Kompani Bahadur. Kami kahiy sir. Raja ni mungtai. Awat sini Bubagra. Nono selection kahiy rohka. Sir sini Raja Rahmani bagai. Sir nono awat ikhaya. Bun. Tuh ni kan bun. Cepat tu. Nenem orang. Happy New Year tu. Kumtar cibai tu, ada nahing bag tu, nampak thamak pinin bayu. Boleh, ni kau bayi, kau mahu sokok bayi bisa sahur nang orang. Maha, awni kumtar. Ya, kerja presiden ya. Sudah, nunggu sekarang. Nunggu sekarang sudah. Ready. Nerming. Baik dia. Baik dia.